Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Selamat menyertai lagi satu program yang baru, pronunciation, sebutan. Jadi saya ada ramai subscriber pelajar yang biasa bertanya saya, bagaimana sebut atau menyebut perkataan ini, itu. Dan saya selalu mengajar juga. Sebab itu saya rasa ramai di antara kamu sekalian yang berasa susah untuk membaca dengan sebutan yang betul sebab tidak pasti apakah sebutannya. Dan jikalau sebutan kita itu tidak betul, ia akan memberi kesan kepada kita semasa kita bercakap. When we speak English, kadang-kadang ada juga yang berasa takut. Adakah mereka cakap, cara mereka menyebut perkataan itu sama ada, betulkah saya sebut begini? Jadi mereka berasa macam tidak confident. Jadi hari ini saya akan melancarkan kursus sebutan. Tetapi saya pilihlah perkataan yang saya rasa ramai yang tidak tahu atau tidak pasti atau ingin belajar tetapi tidak tahu bagaimana. Jadi hari ini saya lancarkan kursus sebutan. Sebagaimana kita tahu, saya boleh kata setiap bahasa itu mempunyai perkataan atau kosakata yang dipinjam dari negara lain, yang dipinjam dari bahasa lain. Contohnya bahasa Inggris. Kadang-kadang kita pikir atau kita berfikir-fikir mengapa bahasa Inggris itu begitu susah. Kenapa sebutannya begini? Mengapa mesti tulis begini? Mengapa? Kenapa? Ada. Sebab bahasa Inggris itu bukan tulim. Dia meminjam juga bahasa atau kosakata vocabulary dari negara yang lain. Tapi karena bahasa Inggris itu waktu meminjam kosakata dari negara yang lain, mereka sangat menghormati negara lain. Jadi mereka biasanya ikut sebutan negara yang dia pinjam bahasa dari. Contohnya dia meminjam. Contohnya bahasa Inggris itu meminjam bahasa Perancis. Maka demi menghormati Perancis dan demi mengikut bahasa tersebut, maka kadang-kadang kita tengok, mengapa sebutannya begini? Mengapa bukan begini? Kalau English bukankah begini? Ya, kalau sebutan English memang begini, tetapi sebutannya lain. Waktu kita mengajar pelajar itu adalah karena bahasa Inggris itu waktu dia meminjam bahasa, dia mengikut cara perkataan itu disebut. Contohnya dia meminjam bahasa dari Perancis, maka Inggris itu akan mengikut sebutan Perancis. Ya, sangat menarik hati. Mereka tidak tukar sebutan untuk seperti sebutan bahasa Inggris, tidak. Dia mengikut bahasa sebutan dari negara itu. Oke, bahasa Inggris itu ada banyak perkataan Perancis, terutama dalam bidang pelancongan masakan, dari Itali dan Latin. Banyak perkataan Latin. Jikalau kamu belajar undang-undang, kamu akan tahu bahawa terdapat banyak perkataan Latin dalam undang-undang. So itu
dipinjam dan digunakan sebagai bahasa Inggris. So hari ini saya perkenalkan satu perkataan yang kerap kita lihat dalam buku teks atau di rencana-rencana, tetapi kita selalu tengok apa itu ETC. Sebenarnya ETC itu dalam bahasa Melayu kita kata dan lain-lain lagi. Saya rasa kamu semua tahu dan lain-lain lagi. Mungkin yang kamu ingin tahu, yang ETC itu bagaimana sebut. Saya rasa itu kamu ingin tahu. Jadi hari ini saya akan mengajar kamu bagaimana menyebut ETC yang merupakan asalnya Latin, bahasa Latin. Kita tahulah Amerika ada Latin America, Latin America di kawasan bahagian selatan. So can you pronounce ETC? Asalnya, it originates from Latin, bahasa Latin. Dan saya akan bagi tahu kamu, kita gunakan cara bahasa Inggris, British pronunciation. So hari ini ETC ada American pronunciation, ada British pronunciation. Saya ikut British pronunciation sebab kita tinggal di Malaysia, dan Malaysia adalah negara Commonwealth, dan Commonwealth kita pernah diperintah oleh Great Britain atau the United Kingdom, Great Britain. Jadi saya mengajar dengan menggunakan bahasa Inggris dari Great Britain atau the United Kingdom. Dulu kita panggil dia England, so British English. Okay, so kita gunakan. Hari ini saya akan sebut mengikut British. So yang ETC ini, sebutan kita mesti pisahkan dulu. Kita pisahkan begini. Inilah ETC yang kamu selalu melihat. ETC yang kita selalu melihat dalam buku, dalam surat khabar, mana-mana saja, majalah dan lain-lain. Okay? So inilah sebutannya. Ini etc. Okay, kalau American etc. Tapi British English dulu, etc. So kalau kita cepat sedikit, kita gabung begini, maka kita baca etc. Kadang-kadang jangan laju etc. begitu. So kalau kita lambat sedikit etc. Saya terima etc. atau etc. Okay? So sebutan yang betul etc. Maksudnya dan lain-lain lagi. Sebenarnya Latin berarti N. Itu N dalam Latin. Dan cetra, saya tulis dengan biru, cetra. Oke, tidak sebut cetera tapi cetra. Cetra artinya the rest. So kalau kita gabung, maksudnya and the rest. Itu dia, etc. Etc. maksudnya and the rest dan lain-lain lagi. Okay? So etc. dan lain-lain lagi. Jadi apabila kamu membaca lain kali satu ayat, contohnya ini, for the drawing contest, contestants should bring their own pencils, color pencils, crayons, etc. Begitu. Okay? Nilai kali di sekolah kan di mana-mana. Jikalau kamu
menyebut atau membaca sampailah ke perkataan etc, kita terus cakap etc, etc. Walaupun kita sedang berbual-bual dengan orang lain, sama juga. We bought many things, at the shopping mall, clothes, belts, handbags, shoes, etc. Boleh untuk percakapan pun okey. Alright, so ini adalah Latin, asalnya dari Latin, bahasa Latin. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Saya harap kamu suka akan video saya. Bahagian sebutan, saya harap kamu suka. Jikalau kamu suka, saya teruskan dengan lain-lain perkataan yang kelihatan jarang ada orang yang tahu atau jarang kita menggunakan, tetapi tetap ada. Okey? Dan ini untuk memberitahu kamu semua, sekarang saya sedang menulis buku grammar level 2. Sekarang saya sudah hampir separuh, hampir sudah melebihi bab 20. Jadi ada lagi separuh. Saya akan cuba untuk cepat sedikit. Buku ini perlukan sedikit masa sebab saya membuat buku ini dalam 2 bahasa. Maksudnya bahagian penerangan. Ada bahagian Inggeris dan saya terjemah kepada bahasa Melayu supaya senang untuk setengah-setengah orang yang ingin memahami dalam bahasa Melayu. Sebab itu buku ini perlukan sedikit masa, ya. Dan kelas baru saya online sudah bermula pada 6 hari bulan September. Dan sebelum itu ada satu kursus yang 2 kelas yang saya membuka pada bulan Julai. Kelas itu akan tamat pada bulan Oktober. Yang Julai itu akan tamat pada bulan Oktober. Dan ini kelas baru September itu bermula pada 6 hari bulan September. Jadi dalam minggu ini kami sudah habis kelas yang kedua, lesson 2. Dan memang yang September ini akan tamat pada hujung bulan November. I believe is hujung atau awal bulan November. Pada awal bulan November, yang bermula pada bulan Julai berhenti atau tamat kursus mereka pada hujung bulan Oktober. Jadi bulan November saya akan melancarkan kursus online yang baru. Okey, berasaskan kelas-kelas ini, speaking, make sentences, reading, grammar. Yang make sentences itu dan speaking saya menggalakkan sebab dalam kehidupan harian kita perlu berbual-bual dengan orang. Jadi ada juga keperluan kita bercakap-cakap dalam bahasa Inggeris. Sebab itu kelas speaking itu akan membina keyakinan kamu dan cara bercakap dengan betul, dengan jalan bahasa, kosakata, grammar yang betul, supaya kamu boleh bercakap dengan fasih dan yakin. Okey? Dan make sentences penting sebab kita perlu menulis email bagi pelajar, assignment, homework, essay. Email pun sekarang SPM mesti menulis. Untuk bekerja, report, email juga. Untuk bekerja kita kadang-kadang mesti tulis minit mesyuarat, mengambil nota. Waktu kita bekerja kadang-kadang kita diperlukan untuk menulis proposal. Proposal ialah kertas cadangan dan lain-lain lagi. Dan ramai orang terus ingin belajar menulis rencana atau karangan, atau terus ingin menulis report atau email. Jadi mereka
berjumpa dengan saya dan bertanya saya ingin belajar menulis karangan atau report atau email atau assignment. Saya cakap boleh. Saya selalu meminta mereka membina ayat. Dari ayat yang dibina, saya mendapati satu ayat sahaja banyak kesalahan. Dari segi ejaan, tanda bacaan, dari segi jalan bahasa, struktur ayat dan grammar. Jadi saya beritahu mereka, belajarlah ini dulu. This is the first step. Actually it's the second step. Jadi biasanya saya cakap inilah. Mula dengan membina ayat yang betul. Dari segi jalan bahasa, kosakata, tanda bacaan, ejaan. Dari segi grammar, tepat. Waktu kamu boleh membuat 40 atau 50 ayat yang tepat, maka kamu sudah boleh menulis karangan, assignment, ucapan, rencana, email, report, kertas cadangan dan lain-lain lagi. Sebab satu report yang lengkap atau kertas cadangan yang lengkap atau karangan yang lengkap terdiri daripada 20 atau 30 atau 35 ayat. Kalau ayat itu semua buat dan digabungkan memang menjadi satu rencana. Kalau ayat itu betul, rencana itu pasti akan betul. Sebab itu saya cadangkan. Di sekolah kadang-kadang pelajar disuruh menulis karangan juga, bukan tidak. Tetapi jikalau terdapat kesalahan, guru Inggris membuat garisan merah di bawah perkataan yang salah. Dan mereka tidak menerangkan satu-satu mengapa salah, sebab dalam satu kelas terdiri daripada ramai pelajar, 20, 30, 40 pelajar. Mustahil untuk guru untuk menerangkan setiap kesalahan setiap pelajar. Guru-guru pun terlalu sibuk dan mempunyai banyak kerja juga di samping mengajar. Sebab itu terpaksalah kita sendiri berusaha untuk menguasai bahagian ini supaya penulisan kita licin. Percakapan itu penting sebab kita perlu berurus dengan orang awam. Bahasa Inggris mesti bercakap-cakap begitu. Jadi kadang-kadang pelajar berasa tidak yakin sebab mereka takut. Adakah saya sepatutnya cakap took atau taken, atau take atau takes atau taking. Jadi semakin dia fikir semakin dia hilang keyakinan. Akhirnya jangan cakaplah, diam saja. Jadi kita perlu banyak berlatih, banyak cakap dan membina keyakinan untuk diri sendiri, yakinkan sendiri. Okey, jadi setakat ini sahaja. Jikalau kamu ingin menyertai kelas online, akan saya buka pada bulan November sahaja. Sekarang tidak menerima pelajar dan saya akan buka begini. Kelas individu artinya satu orang atau dua orang dalam satu kelas. Jadi terpulang kepada kamu atau kumpulan. Kumpulan pun dibahagi kepada dua, satu kumpulan besar, satu kumpulan yang kecil. Jadi boleh pilih. Dan jikalau ada minat, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan jikalau sekarang juga ada ramai orang yang berminat untuk menempa buku saya yang pertama yang terlebih dahulu sudah diterbitkan level 1. Sebab mereka berasa tanpa level 1 terus ke level 2 mungkin susah. Jadi mereka ingin menempa buku level 1. Tetapi sebab saya di Johor dan kami masih belum masuk ke fasa 2, jadi kilang pencetak buku belum lagi mencetak buku saya. Tetapi kamu mesti tempa sekarang. Sebab saya akan cetak mengikut tempahan. Saya tidak akan cetak banyak-banyak yang stok begitu, tidak. Sebab saya pun rasa risau jikalau tidak dapat menjual bagaimana. So saya akan mencetak mengikut tempahan.
So kalau kamu ada minat untuk membeli buku saya yang pertama itu, sila sama juga WhatsApp kepada saya 01978782999. Oke, setakat ini sahaja. Ingat, etc. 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 Oke, kalau mau cepat etc. begitu. Tapi kalau ada di sana lebih baik sebab sebutannya dipisahkan dua, etc. So etc. begitu. Oke, mesti begitu. Oke, so sampai sini sahaja. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa pada video-video yang akan saya buat nanti. Selamat tinggal.